ni ada racing event dekat Kuala Terengganu jam. Jadi kalau tengok kereta beribu orang datang untuk racing di Kuala Terengganu. Saya pun tak tahu kenapa dekat Kuala Terengganu. Mungkin Sepang dah tutup. Tu dia stadium dia racing dalam sana. Tapi banding dengan Sepang kecil lah. But that's good enough for orang Kelantan, Terengganu, Pahang. Dan tengok plate KL pun datang sini. Tu dia tempat orang berracing dalam tu. No, stadium Lita Pemotoran Terengganu. Terengganu buat benda ni tiap-tiap bulan, buat penuh saya Terengganu. Dua kilometer jam dah. Tengok kereta bersesak. Oh, dia macam ada pertandingan belakangan.